No, no. Dengar video tu. Benar dah ya, hak tubik tubik hak dak dak. Dengar video tu. Ha? Eh, oh galak eh. Galak weh, weh nak kerama. Arung tidur. Hmm, ya mai rong ke ni. Noh, tengok noh. Yang ke tangi. Noh, tengok noh. Noh ha. Hei, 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 dia kata, dia kata macam itu cang kata. Hmm. Pastu nampak dia awak jihad pas sikin kata. Hmm. Kau tinggal ah. Tak tahu. Ini cak ayah dia. Ayah, ayah pak itu, pak. Pak apa pak? SSBC tu. Kau tengah kan. Kakak macam tadi ni. Kakak keluar. SSBC. Bisa tak ni? Pak ni. Jelek. Kau jelek. Hai dah. Kau ni. Bakot. Ha. Dia kata sampai tu jangnya tu. Kan atas suruh dia. Tak tahu hilah di pak galai hong tak cantik ah. Tak indah mai. Tak tahu. Dia ada beli kada indah. Gapo. Kam kan. Teh kelong. Kelong. Dia kata nak kena boleh tu nak beli kelong sikit ah. Hmm. Asa apa tu suruh kali. Oh, tak eh kau ni. Kalau anu yang lemak dah ha ha itu ni. Pasal susu susu kambing yang ada pagi ya butir-butir. Hmm. Kau dah share tak? Hmm? Yang mak rumah yang kau pindah. Mak Akeman. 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 Lalu.